Suami yang dahulunya adalah segala-galanya dalam hidup saya. Dengan angkuh mencampakkan dokumen perceraian yang tertera nama perempuan simpanan mudanya ke muka saya. Demi mempertahankan rumah tangga yang telah kami bina dengan peluh dan air mata selama 40 tahun, saya memulakan sebuah dendam yang gila, kejam, dan tidak terbayang oleh sesiapapun pada setiap jam 5.30 pagi. Mampukah seorang lelaki berusia 64 tahun, bertahan dalam neraka panas yang berulang setiap hari ini, jam 5.000 pagi? Sebelum bunyi penggera yang membingitkan itu memecah kesunyian gelap pagi, tubuh saya bertindak balas terlebih dahulu. Sepanjang 2 minggu yang lalu, tubuh saya telah menjadi lebih tepat daripada jam. Sambil memastikan dengusan nafas suami yang tenang di sebelah saya bangkit dari katil umpama sebuah robot. Wajah yang terpantul pada cermin meja solek adalah wajah seorang istri biasa berusia 60 tahun. Rambut yang mula beruban, kedutan di sudut mata yang jelas menceritakan jejak usia. Namun, apa yang perlu saya lakukan mulai sekarang sama sekali bukan perkara biasa. Saya perlahan-lahan membuka ikatan baju tidur saya. Ini bukanlah satu godaan. Ini jauh sekali daripada perbuatan atas dasar cinta. Ini adalah tugas yang diamanahkan kepada saya, dan hukuman yang dijatuhkan ke atas lelaki itu. Dengan tangan yang dingin, saya menggoncang perlahan bahu suami saya. "Abang, bangun." Suami saya, Kamal, yang sedang mamai, membuka matanya seolah-olah sudah terbiasa. Di matanya tiada nafsu, sebaliknya hanya terpancar keletihan yang amat sangat, tetapi dia tidak menolak. Tidak, dia tidak boleh menolak. Karena itulah perjanjian kami. Saya memanjat ke atas badannya, memerah segala baki tenaga yang ada dalam diri saya, dan mula menuntut hak ke atasnya. Ini yang pertama. Tubuh saya bergerak dengan penuh semangat, tetapi jiwa saya sejuk membeku. Sebaik sahaja perbuatan ini selesai, suami saya coba berpusing untuk membetulkan nafasnya. Tetapi saya memegang lengannya. "Belum selesai lagi, Bang." Matanya membulat karena terkejut, namun dengan pasrah dia kembali memusingkan badannya. Dan yang kedua, peluh dan bunyi nafas memenuhi ruang bilik, tetapi di dalamnya tiada sebarang hubungan emosi atau kasih sayang. Hanya ada kewajiban dan rasa dendam. Dan akhirnya, yang ketiga, apabila ritual yang kejam ini selesai sepenuhnya, suami saya rebah di atas katil seperti orang yang kehabisan tenaga, manakala saya masuk ke bilik air dan membersihkan tubuh saya dengan air panas. Mata saya di dalam cermin kelihatan kosong. Mengapa saya melakukan perkara gila ini? Hanya sebulan yang lalu, saya adalah istri yang paling bahagia di dunia. Suami saya, Kamal, adalah cinta pertama dan terakhir saya. Dan dia adalah segala-galanya dalam hidup saya. Kami mula bertemu pada awal 20-an di sebuah bengkel perabot kecil di pinggir Bandar Klang. Walaupun kami tidak mempunyai apa-apa, kami penuh dengan impian dan kepercayaan terhadap satu sama lain. Tangan kasarnya yang hangat, belakang badannya yang tegap ketika bekerja keras sambil berpeluh, dan senyuman ikhlasnya ketika memandang saya mencintai semua itu. Kami berkahwin dan memulakan hidup baru di sebuah bilik sewa kecil. Pada waktu malam, kami berkongsi sebungkus mie segera magi sambil merancang masa depan, dan pada waktu siang, kami membuat perabot bersama-sama. Tangan saya menjadi kasar akibat kerja menggosok kertas pasir dan mengecat, manakala tangannya dipenuhi kematu akibat parut tukul dan paku. Begitulah kami membesarkan perabot megah Kamal bersama-sama. Bermula dari bengkel kecil, ia kini menjadi sebuah syarikat pertengahan dengan berpuluh-puluh cawangan di seluruh Malaysia. Dalam tempoh 40 tahun itu, peluh, darah, dan air mata kami sebati di dalamnya. Orang ramai berkata, "Salmah memang bertuah." Suami yang berjaya atas usaha sendiri itu masih hanya memikirkan istrinya. Anak lelaki dan anak perempuannya telah membesar dengan baik dan membina keluarga masing-masing, jadi kini kami hanya perlu berehat dan menikmati hari tua dengan tenang. Saya juga percaya begitu. Pada hari jadi saya yang ke-60, suami saya memegang tangan saya di hadapan ratusan tetamu dan berkata, "Kepada satu-satunya teman hidup dan cinta abadi saya, Salmah, saya tujukan segala kejayaan ini kepadanya."
Saya menitiskan air mata terharu. Saya pikir, bertemu dengan lelaki ini dan menghabiskan seumur hidup dengannya adalah nasib paling baik dalam hidup saya. Namun semua itu adalah palsu. Tidak mengambil masa yang lama untuk saya menyadari bahwa detik-detik indah itu hanyalah satu fata morgana. Hari ini juga, selepas menyelesaikan ritual 3 kali itu tanpa gagal, saya memandang wajah penat suami saya dengan mata yang kosong. Wajahnya yang suatu ketika dahulu penuh dengan cinta, kini hanya meninggalkan bayang-bayang kelam dan kebencian yang samar-samar. Saya tahu betapa dia membenci saya, dan saya juga tahu bahwa saya sedang memusnahkan lelaki yang suatu ketika dahulu merupakan seluruh dunia saya. Tetapi saya tidak boleh berhenti. Saat saya menghentikan perbuatan kejam ini, masa depan anak saya dan kehidupan 40 tahun, saya akan lenyap seperti buih. Saya terpaksa menjadi syaitan malam ini, dan juga pada awal pagi esok, demi melindungi segala-galanya milik saya. Jika Anda tertanya-tanya bagaimana kisah tragis ini bermula, dan di mana penghujung dendam yang gila ini, teruskan membaca. Sokongan Anda memberi kekuatan besar kepada saya yang terluka. Sebelum bermulanya neraka 2 minggu yang lalu, saya adalah wanita paling bahagia di dunia. Semua keretakan bermula daripada perkara yang sangat kecil. Umpama empangan besar yang runtuh hanya karena satu lubang sebesar jarum, perkawinan 40 tahun saya juga mula retak dengan sia-sia. Permulaannya adalah tepat sebulan sebelum hari jadi suami saya yang ke-64. Saya telah menyediakan rendang tok dan udang galah masak lemak, hidangan kegemaran suami, beberapa hari sebelum hari itu. Keluarga anak lelaki, keluarga anak perempuan, dan cucu-cucu semuanya berkumpul untuk makan malam yang meriah. Suami saya ketawa besar melihat telatah cucu-cucunya dan berkata, "Inilah nikmat hidup abang." Selepas makan malam, saya mengeluarkan hadiah kejutan yang telah saya sediakan untuk suami. Ia adalah sebatang pen dakwat berjenama mewah yang dia idamkan sejak zaman mudanya. Dia mengambil pen itu, memegang erat tangan saya dan berkata, "Salma, tanpa awak, abang tidak akan berada di sini hari ini. Terima kasih dan abang cintakan awak." Matanya berkaca-kaca dengan keikhlasan. Pada saat itu, saya sangat percaya bahwa cinta kami lebih utuh dan kekal daripada apa-apapun di dunia ini. Tetapi tidak lama selepas itu, saya sadar betapa bodoh dan sia-sianya kepercayaan itu. Bermula minggu berikutnya, suami saya mula berubah. Pada mulanya, saya hanya menganggapnya mungkin karena dia sibuk dengan urusan syarikat, atau letih karena usia yang semakin meningkat. Lagipun, dia seorang yang hanya tahu bekerja sepanjang hidupnya. Hari ini ada mesyuarat penting, jadi abang balik lewat. Ada hal kecemasan di Kilang Cawangan. Waktu dia pulang ke rumah semakin lewat, dan dia kerap pergi ke pejabat pada hujung minggu. Saya hanya bimbang tentang kesehatannya. "Abang, jangan kerja teruk sangat. Kita nih dah berumur." Tetapi, dengan teguran prihatin saya, dia hanya melambaikan tangan dan berkata dia tidak apa-apa. Wajahnya jelas menunjukkan keletihan, tetapi saya secara samar-samar merasakan bahwa jenis keletihan itu sedikit berbeza daripada sebelumnya. Perubahan yang paling ketara adalah bau wangi asing pada tubuhnya. Saya telah mencium bau suami saya selama 40 tahun. Bau sabun, bau peluh, dan bau losian cukur. Yang sentiasa digunakannya itulah bau suami yang saya kenali. Namun, pada suatu malam apabila dia pulang lewat, dari kolar bajunya terhidu bau minyak wangi wanita yang manis namun menggoda, bau yang tidak pernah saya cium sebelum ini. Jantung saya berdegup kencang. Abang ada jumpa perempuan ke hari ini? Ada bau minyak wangi." Saya bertanya berpura-pura tidak kisah. Dia tidak dapat menyembunyikan rasa paniknya, batuk kecil dan berkata, Hari ini abang makan dengan seorang staf perempuan dari syarikat pelanggan, mungkin terlekat bau mas satu." Saya tidak bertanya lebih lanjut. Bukan. Saya tidak mampu bertanya, karena satu firasat buruk mula bercambah di dalam diri saya. Sejak hari itu, telepon bimbit tidak pernah lepas dari tangannya. Suami yang sebelum ini membiarkan teleponnya merata-rata di atas sofa, kini membawanya masuk ke tandas dan memeluknya semasa tidur. Jika saya menghampirinya, dia cepat-cepat menyembunyikan skrinnya. Dan apabila ada panggilan masuk lewat malam,
Dia hanya berkata, "Hal syarikat," lalu masuk ke bilik kerja dan mengunci pintu. Suara yang kedengaran dari celah pintu berbeza dengan nadanya yang biasa terdengar teruja dan mesra. Saya sering tidak dapat tidur malam. Melihat wajahnya yang sedang tidur di sebelah saya, beribu persoalan bermain di pikiran. Adakah saya terlalu sensitif? Kami dah hidup bersama 40 tahun, takkanlah dia sanggup. Saya menggelengkan kepala coba menepis kegelisahan, tetapi benih keraguan, apabila sudah bercambah, membesar tanpa kawalan. Pada suatu hari Sabtu, dia memakai baju kemeja dan berseluar slek gelap, memberitahu bahwa dia perlu menghadiri majelis tahlil untuk baparakan universiti yang baru meninggal dunia. Saya membetulkan kolar bajunya dan berkata, "Hati-hati memandu, jangan balik lambat sangat." Dia mengangguk, mencium ringan pipi saya, dan keluar dari pintu utama. Sebaik sahaja dia pergi, saya menelepon rakan universiti yang paling rapat dengannya, Dato Razali. Jantung saya berdegup kencang, tetapi saya perlu mengesahkannya. "Halo Dato, saya istri Kamal. Boleh saya tahu, ayah siapa yang meninggal dunia hari ini?" Jawaban dari hujung talian menghancurkan dunia saya. Datin Salma." "Apa maksud Datin?" "Tak ada siapa dari kawan universiti kita yang ayahnya meninggal hari ini. Kamal sepatutnya main golf dengan saya hari ini, tapi dia batalkan saat akhir sebab ada hal kecemasan." Tangan yang memegang telepon menggeletar. Ia adalah satu pembohongan. Dia telah menipu saya hidup-hidup. Saya terduduk di situ, dan tidak dapat bergerak untuk tempoh yang lama. Saya tidak boleh bernafas karena rasa dikhianati dan putus asa. Saya berasa seperti 40 tahun sejarah cinta dan kepercayaan kami dinafikan dalam sekelip mata. Malam itu dia pulang lewat tengah malam. Dia memberi alasan bahwa dia terlalu penat menguruskan pengebumian dan berborak panjang di kedai mamak bersama kawan-kawan. Saya tidak berkata apa-apa. Saya hanya memeriksa poket bajunya apabila dia mandi. Dan apa yang saya pegang adalah sekeping resit runcit yang sejuk. Resit pembelian kereta sorong bayi dan pakaian bayi bernilai beribu-ribu ringgit dari butik bayi mewah di Bangsar. Tarikhnya adalah hari ini. Kenapa seorang lelaki berusia 64 tahun, yang sepatutnya pergi ke majelis tahlil membeli barangan bayi di butik mewah? Semua kepingan teka-teki di kepala saya mula bercantum. Rahasia yang disembunyikannya bukan sekadar kecurangan biasa. Ini adalah permulaan kebenaran ngeri yang akan menggegarkan asas keluarga dan kehidupan saya. Betapa rapuhnya sebuah kepercayaan umpama istana pasir. Hari itu saya menyadarinya buat pertama kali. Istana yang saya pikir telah saya bina sepanjang hidup saya, boleh runtuh dengan begitu mudah oleh ombak penipuan. Mungkin selama ini kami bertahan bukan karena cinta, tetapi karena kepercayaan bahwa kami sedang mencintai. Dan saat kepercayaan itu hancur, dunia kita juga turut musnah. Resit butik bayi itu umpama surat hukuman mati yang mengkhianati 40 tahun hidup saya. Selepas memastikan suami saya tidur, saya melayari internet dengan tangan yang menggeletar. Penyiasat persendirian, pengintip perkataan yang tidak pernah terlintas dalam pikiran saya seumur hidup, tetapi kini hanya itu jalan yang saya ada. Saya tidak boleh hanya duduk dan menangis. Saya perlu tahu kebenarannya. Saya perlu melihat dengan mata kepala saya sendiri. Beberapa hari kemudian, saya pergi ke sebuah pejabat usang di bangunan lama di Kuala Lumpur. Tepat pada masa yang dijanjikan, saya membuka pintu dan masuk ke ruang sempit yang dipenuhi asap rokok, di mana seorang lelaki pertengahan umur sedang duduk. Dia merenung saya atas bawah dan memberi isyarat supaya saya duduk. Saya menyerahkan gambar suami, nomor pendaftaran kereta, dan semua maklumat yang saya tahu. Suara saya bergetar, tetapi pandangan saya tegas. Tolong siasat semua tentang lelaki ini. Siapa yang dia jumpa? Kemana dia pergi? Jangan tertinggal walau satu pun. 1 minggu itu terasa seperti neraka bagi saya. Di hadapan suami, saya berlagak biasa dan menjalankan tanggung jawab sebagai istri seperti biasa. Saya menyediakan sarapan paginya, menggosok bajunya, dan mengucapkan selamat jalan. Tetapi saat dia melangkah keluar dari pintu utama, saya diselubungi kebimbangan yang menyesakkan. Kemana dia pergi sekarang? Adakah dia pergi berjumpa perempuan itu?
Pelbagai bayangan menghantui pikiran saya. Makanan terasa seperti pasir, dan tidur saya diganggu pelbagai mimpi ngeri. Seminggu kemudian penyiasat itu menghubungi saya pada tarikh yang dijanjikan. Datang ke pejabat, itu sahaja mesej ringkasnya. Saya menuju ke bangunan usang itu dengan hati yang luluh. Penyiasat itu tanpa banyak bicara menyerahkan sebuah sampul surat coklat tebal kepada saya. Sampul itu lebih tebal daripada yang saya sangkakan. Dengan tangan yang tergetar-getar, saya membuka sampul tersebut. Di dalamnya terdapat puluhan keping gambar dan laporan ringkas. Sebaik sahaja saya melihat gambar pertama, nafas saya terhenti. Ia adalah suami saya. Dan di sebelahnya, seorang wanita muda dan cantik berusia awal 30-an sedang bergelak ketawa sambil memeluk lengannya. Wajah wanita itu, saya rasa seperti pernah melihatnya. Apabila saya membaca laporan itu, profil wanita itu tertulis jelas. Yasmin, 30 tahun, pereka baharu di Perabot Megah Kamal. Dia adalah kaki tangan syarikat kami sendiri. Malah, dia adalah pereka muda yang pernah menyapa saya dengan ramah. Selamat pagi, Datin. Setiap kali kami terserempak, darah saya seolah-olah menyirap ke kepala karena pengkhianatan ini. Setiap kali saya menyelak helaian gambar, jantung saya seperti dihiris-hiris. Gambar mereka berpegangan tangan mesra sambil berjalan, duduk berhadapan minum kopi di kafe eksklusif di KLCC, membeli belah di pavilion, dan gambar terakhir mereka masuk ke tempat letak kereta sebuah kondominium mewah di Mont Kiara bersama-sama. Laporan itu menyatakan bahwa kondominium itu didaftarkan atas nama Yasmin, dan suami saya menghabiskan malam di sana 3 atau 4 kali seminggu. Ini semuanya jelas. Kepulangannya yang lewat, bau minyak wangi asing, panggilan telepon rahasia, semua itu berpunca daripada wanita itu dan kondominium tersebut. Tetapi bukti ini sahaja tidak cukup memuaskan hati saya. Saya perlu melihatnya dengan mata saya sendiri. Saya terpaksa melihat perbuatan jijik mereka di hadapan mata saya, barulah saya dapat membuang sepenuh harapan dan sisa cinta yang masih tinggal. Keesokan harinya, saya menipu suami mengatakan, saya akan pergi bercuti ke Cameron Highlands bersama rakan-rakan. Saya memandu kereta dan meletakkannya di tempat yang tersorok berhampiran kondominium tersebut. Walaupun jantung saya berdegup kencang seolah-olah mahu meletup, saya membuka mata luas-luas dan memerhatikan pintu masuk tempat letak kereta. Entah berapa lama masa berlalu, kereta suami yang saya kenali masuk ke perkarangan. Selepas keluar dari kereta, dia menelepon seseorang dan tidak lama kemudian Yasmin muncul di lobi. Sebaik sahaja melihat suami saya, dia berlari seperti kanak-kanak dan memeluknya. Suami saya memeluk dan mengusap rambutnya dengan penuh kasih sayang. Ia adalah kelakuan penuh kasih yang sama seperti yang dia tunjukkan kepada saya selama 40 tahun. Saya mencengkam stereng dengan kuat. Kuku saya menusuk tapak tangan hingga hampir berdarah. Tetapi saya tidak merasakan kesakitan fisikal, karena hati saya jauh lebih sakit. Mereka berpelukan dan hilang ke dalam bangunan. Saya duduk kaku di situ seolah-olah dipaku, melepasi rasa marah dan sedih. Kini rasa kosong dan dingin menyelubungi seluruh tubuh saya. Lelaki yang telah saya cintai dan percayai dengan lebih separuh nyawa saya, kini membina sarang baru secara rahasia dengan pekerja muda syarikat yang kami bina dengan keringat dan darah. Sedang saya termenung lama, satu hakikat tiba-tiba terlintas di pikiran, perut perempuan itu. Penampilannya yang saya lihat hari ini, perutnya jelas membukit. Dia mengandung. Pada saat itu, makna resit butik bayi tempo hari merobek akal pikiran saya umpama kilat. Kereta sorong dan baju bayi yang dibelinya adalah untuk anak yang akan dilahirkan oleh wanita itu, benihnya sendiri. Ini bukan kecurangan biasa. Dia sedang membina keluarga baru, istri baru yang akan menggantikan tempat saya, dan anak baru yang akan menggantikan anak-anak saya. Saat saya menyadari hakikat itu, sesuatu di dalam diri saya terputus. Saya tidak lagi menangis. Sebaliknya, sesuatu yang dingin dan keras mulai tumbuh di dalam dada saya. Kini, hanya tinggal satu perkara. Saya mesti pastikan mereka membayar harga atas pengkhianatan kejam ini. Malam itu, saya pulang ke rumah dan menyambut suami seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku.
Seronok percutian di Cameron Highlands? Tanyanya sambil mengurut bahu saya. Sentuhan tangannya terasa seperti ular yang menjalar, membuatkan bulu roma saya meremang, tetapi saya memaksa diri untuk tersenyum. Berkat abang beri izin, hilang habis semua penat, jawab saya. Ia adalah lakonan terbaik dalam hidup saya. Sepanjang makan malam, saya memerhatikan wajahnya dengan teliti. Adakah ini wajah lelaki yang saya kenali? Apakah rahasia jijik yang disembunyikan di sebalik senyuman lembut itu? Dia berceloteh tentang apa yang berlaku di pejabat seolah-olah tiada yang pelik. Sikapnya yang tidak tahu malu membuatkan saya mual, tetapi saya menahannya, belum masanya lagi. Keesokan petangnya, saya memanggil anak lelaki, Yohan, dan anak perempuan, Nurul, bersama keluarga mereka ke rumah. Mari kita sekeluarga makan malam bersama, kata saya. Tanpa mengesyaki apa-apa, suami menyambut gembira. Cadangan yang bagus. Saya menyediakan hidangan dengan lebih teliti daripada biasa, penuh dengan makanan kegemarannya. Anak-anak tiba, dan kami sekeluarga berkumpul di meja makan. Gelak tawa mekar dalam suasana yang mesra. Suami saya asyik melayan telatah cucu-cucunya. Saya melihat pemandangan itu secara diam-diam. Keamanan ini, kebahagiaan ini, dia sama sekali tidak tahu bahwa dia sedang memusnahkan semua ini dengan tangannya sendiri. Selepas makan dan anak-anak pulang, saya ditinggalkan berdua dengan suami di ruang tamu. Abang, seronok tengok anak-anak hari ini kan? Saya harap kita dapat meniti usia tua dengan bahagia macam nih, kata saya sambil memandang terus ke matanya. Dia mengangguk seolah-olah itu suatu yang pasti. Mestilah. Kita akan kekal bersama sampai ke jannah, Salma. Sebaik sahaja saya mendengar kata-kata munafik itu, saya tidak dapat menahannya lagi. Saya masuk ke bilik tanpa bersuara, dan keluar membawa sampul coklat berisi gambar-gambar dari penyiasat Kelmarin. Saya melemparkan gambar-gambar itu satu persatu di atas meja ruang tamu bagaikan menebar daun teruk. Siapa perempuan ini? Dan siapa bayi dalam perutnya? Suara saya sedingin ais. Wajah suami saya berubah serta-merta apabila melihat gambar-gambar itu. Panik, terkejut, dan kemudian kemarahan yang dingin melintas di wajahnya. Dia memandang silih berganti antara saya dan gambar-gambar itu, kemudian melepaskan keluhan berat seolah-olah telah pasrah. Sejak bila awak tahu, suaranya tidak mengandungi sebarang rasa bersalah atau kekesalan. Sebaliknya, ada nada jengkel karena perbuatannya telah terbongkar. Adakah itu penting? Tolong jawab saja siapa perempuan ini, dan adakah bayi dalam perut perempuan ini anak abang? Saya tidak berundur walau seinci. Dia terdiam seketika, kemudian mengangguk. Ya, itu anak abang. Apabila mendengar pengakuan itu, jantung saya seolah-olah menjunam ke lantai. Tetapi saya tidak menangis. Saya telah terlalu banyak menangis. Dan kini apa yang tinggal hanyalah akal rasional yang dingin. Dia bangun dari kerusinya, masuk ke bilik kerja, dan membawa keluar seikat dokumen. Dia melemparkannya di hadapan saya. Borang persetujuan cerai. Semuanya telah disiapkan. Pada bahagian pembahagian harta sepencarian, bahagian saya hanyalah rumah yang kami diami sekarang dan sedikit nafkah idah serta muta'ah, segala saham perabot megah kamal, hartanah lain, dan simpanan bank adalah miliknya. Alang-alang dah jadi macam nih, baguslah. Abang pun tak tahu bila nak beritahu awak, katanya. Saya ketawa sinis karena terlalu tidak masuk akal. Inikah jawaban abang kepada istri yang hidup bersama selama 40 tahun? Tanpa sedikit pun keraguan dia menjawab, perempuan itu, Yasmin sedang mengandungkan anak abang. Abang nak berikan segala-galanya kepada darah daging abang dan ibu kepada anak itu. Abang minta maaf kepada awak, tapi abang tiada pilihan lain. Saya menatap wajahnya, ini bukan lelaki yang saya kenali. Lelaki penyayang dan bertanggung jawab yang saya cintai telah lesap, digantikan dengan seorang lelaki tua asing yang dipenuhi nafsu dan sifat mementingkan diri. Demi memberikan segala-galanya kepada anak barunya, dia sanggup membuang saya, anak-anak kami, dan sejarah 40 tahun kami seperti kasut buruk. Pada saat itu, satu pikiran terlintas di benak saya. Saya tidak akan menyerah begini sahaja. Saya tidak akan biarkan semuanya dirampas.
Saya tidak akan sama sekali menyerahkan keluarga dan syarikat yang dibina dengan usia muda saya kepada perempuan itu. Saya menelan air mata, menahan segala emosi, dan membuka mulut. Apa yang keluar dari mulut saya adalah satu tawaran yang tidak pernah dijangka olehnya, maupun oleh sesiapapun di dunia ini. Berhadapan dengan dokumen cerai itu, suami memandang rendah ke arah saya bak seorang pemenang. Di matanya, tiada langsung rasa kasihan atau simpati terhadap istri yang bersamanya selama 40 tahun. Hanya ada keterujaan terhadap wanita muda dan bayi yang bakal lahir, serta kelegaan karena dapat melepaskan diri daripada saya yang mungkin dirasakannya sebagai beban. Dia pasti menjangkakan saya akan meratap, merayu, dan memohon agar tidak diceraikan. Atau dia pikir saya akan mengamuk menuntut lebih banyak harta. Tetapi saya memusnahkan semua jangkaan itu. Saya mengesat sisa air mata, menatap tepat ke matanya, dan bersuara dengan nada paling dingin dan tegas dalam hidup saya. Baiklah, saya setuju untuk bercerai. Mendengar jawaban saya, dia kelihatan tergamam. Apa awak cakap? Saya kata, saya akan bercerai dengan abang. Saya akan tanda tangan dokumen ini, tetapi bersyarat. Saya menarik dokumen cerai itu ke arah saya. Dia memandang saya dengan curiga. Syarat? Awak nak berapa banyak duit? Awak rasa harta tuh tak cukup? Saya menggeleng. Tidak, saya tak perlukan duit. Rumah ini seperti yang tertulis di sini sudah cukup. Kecurigaannya semakin menebal. Habis itu, apa syaratnya? Saya menarik nafas dalam-dalam dan melemparkan tawaran yang mempertaruhkan hidup saya. Bermula hari ini, selama tepat 1 bulan, abang mesti melaksanakan tanggung jawab abang sebagai suami di rumah ini. Dia berkerut dahi, tidak memahami maksud saya. Tanggung jawab sebagai suami? Apa maksud awak? Maksudnya sama seperti bunyinya. Selama sebulan, abang mesti berkelakuan seperti suami sebelum abang curang. Bangun pagi bersama, makan malam bersama, dan saya berhenti seketika, menatap tajam ke matanya, dan meneruskan kata-kata. Dan setiap awal pagi, bila-bila saya mahu, sebanyak mana yang saya mahu, abang wajib memenuhi kehendak batin saya sebagai seorang suami. Sebaik sahaja saya selesai bercakap, ruang tamu sunyi sepi. Dia memandang saya dengan riak wajah yang tidak percaya. Terkejut, keliru, dan sedikit senyuman mengejek bercampur baur di wajahnya. Akhirnya, dia ketawa sinis. Awak biar betul? Di usia begini, dalam keadaan begini, adakah ini taktik terdesak awak untuk coba pikat abang balik? Anggaplah ia taktik terdesak jika abang mahu. Tetapi ini adalah satu-satunya syarat saya. Jika abang tidak terima syarat ini, saya sama sekali tidak akan tanda tangan surat cerai ini. Sebaliknya, saya akan lantik peguam serta-merta, dedahkan skandal kecurangan abang, dan failkan saman ke atas semua harta, termasuk saham syarikat. Jika itu berlaku, seluruh dunia akan tahu hubungan jijik abang dengan pereka muda itu. Anak abang yang bakal lahir itu akan dilabel sebagai anak luar nikah atau anak zina seumur hidupnya. Suara saya tidak bergetar walau sedikit pun. Hati saya telah pun jatuh ke dalam kawah neraka. Jadi tiada apa lagi yang perlu saya takutkan. Riak wajahnya menjadi tegang. Dia adalah seorang yang meletakkan kedudukan sosial dan marwahnya di atas segala-galanya. Dia paling takut jika skandalnya meletup. Terutamanya, dia tidak mahu anaknya yang baru lahir nanti membawa gelaran hina seperti itu. Dia kelihatan seperti sedang menimbang tara antara kewajiban aneh selama sebulan, dengan perbicaraan mahkamah memalukan yang mungkin menyebabkan dia hilang segala-galanya. Akhirnya, dia bersandar ke kerusi sambil ketawa kecil. Baiklah, setakat itu, apa susahnya? Jika itu yang awak nak, abang akan layan awak selama sebulan. Tapi ingat, tepat sebulan. Selepas sebulan, awak mesti berundur dengan bersih. Dia mungkin menyangka tawaran itu hanyalah desakan menyedihkan daripada seorang istri tua berusia 60 tahun akibat cemburu buta. Dia tidak pernah membayangkan betapa bulan itu akan menjadi neraka buatnya. Dan betapa ia adalah saat untuk saya membalas dendam dengan kejam. Dia menerima tawaran itu dengan begitu mudah. Sudah tentu, saya akan pegang janji balas saya.
Saya bangun membawa dokumen cerai itu masuk ke bilik kerja. Kemudian saya menggunakan pen dakwat mewahnya untuk menambah perjanjian kami di muka surat terakhir. Perjanjian di atas mempunyai tempoh penangguhan selama 1 bulan. Dan dalam tempoh tersebut, pihak suami, Kamal, mesti memenuhi semua tanggung jawab sebagai suami mengikut permintaan istri, Salmah. Jika gagal dipatuhi, perjanjian perceraian ini terbatal dengan sendirinya. Begitulah perjanjian bahaya dan aneh kami termeterai. Dia mungkin berpikir memenuhi tuntutan fisikal saya adalah perkara mudah, tetapi dia tidak tahu. Apa yang saya mahukan bukanlah tubuhnya, tetapi masa untuk menghancurkan jiwanya. Saya perlukan masa sebulan. Masa untuk menyediakan pukulan terakhir bagi mendapatkan semula syarikat yang kami bina selama 40 tahun, masa depan anak-anak saya, dan bagi mempertahankan sisa hidup saya. Malam itu kami tidur di bilik berasingan, tetapi saya tidak boleh tidur. Sambil menunggu jam 5.50 pagi, waktu di mana segalanya akan bermula, saya mengeraskan hati saya yang kini sejuk membeku. Ini bukan cinta, ini adalah permulaan perang yang paling kejam dan membinasakan dalam hidup saya. Apabila kita berikrar membalas dendam menggunakan bibir yang pernah membisikkan kata cinta, dan coba memusnahkan pasangan menggunakan tubuh yang pernah saling mendakap, kita sebenarnya sedang berhadapan dengan tragedi manusia yang paling dalam. Ada yang mungkin kata saya terlalu kejam, tetapi di hadapan orang yang coba merampas segalanya daripada saya tidak boleh lagi menjadi istri yang naif. Lawan kepada cinta bukanlah kebencian, tetapi mungkin sikap acuh tak acuh yang menyakitkan. Pagi hari pertama perjanjian, tepat jam 5.00 pagi, saya terjaga sebelum penggera berbunyi. Saya tidak dapat melelapkan mata sepanjang malam. Duduk di sofa ruang tamu dalam kegelapan, saya memeriksa jam berkali-kali. Jantung saya berdegup dingin. Ia adalah satu emosi asing yang bercampur aduk antara ketakutan dan keazaman. Tepat jam 5.30 pagi, saya melangkah ke bilik tidur suami. Buat pertama kali dalam 40 tahun perkawinan, saya membuka pintunya tanpa mengetuk. Dia sedang tidur nyenyak. Mungkin dia tertidur selepas bergayut di telepon bertukar kata-kata manis dengan kekasih mudanya malam tadi. Saya merapati katilnya dan memandang wajahnya yang sedang lena. Wajah yang suatu ketika dahulu sangat saya harapkan dan cintai, kini hanyalah wajah seorang pengkhianat yang meninggalkan luka kekal. Saya merungkai ikatan baju tidur dan masuk ke dalam selimutnya, lalu memanjat ke atas tubuhnya. Pergerakan saya mengejutkannya daripada tidur. Dalam kegelapan, dia terkejut melihat saya di atasnya. "Awak buat apa nih?" Suaranya serak bercampur dengan rasa jengkel. Saya tidak menjawab. Sebaliknya, saya merapatkan bibir saya ke bibirnya. Ia bukan satu ciuman, tiada cinta, tiada gairah, hanya isyarat dingin memulakan tanggung jawab. Dia coba melawan pada mulanya, tetapi teringat akan perjanjian semalam. Dia melepaskan kekuatan badannya. Saya bergerak seperti mesin, menekan segala rasa malu dan sedih dalam diri. Saya memeluknya dengan hanya berbekalkan dendam. Apabila sesi pertama tamat, dia termengah-mengah coba menolak saya. "Dah cukup," bisiknya dingin ke telinga saya. "Belum. Ada 2 kali lagi," balas saya. Saya nampak matanya membulat dalam kegelapan. Apa? 3 kali? Ya, kan saya kata sebanyak mana yang saya nak. Hari ini, saya nak 3 kali. Dia terdiam. Mungkin dia tidak pernah terbayang istri berusia 60 tahun akan menuntut 3 pusingan daripadanya sejak awal pagi. Dia mula sadar bahwa ini bukan hubungan fisikal biasa, tetapi satu penyiksaan yang kejam. Selesai pusingan kedua, dan seterusnya pusingan ketiga. Tiada sebarang perbualan antara kami di dalam bilik itu. Hanya bunyi nafas yang berat dan bunyi tilam berkeriuk. Saya berusaha tidak memandang wajahnya karena takut hati saya menjadi lemah. Apabila semuanya selesai, di luar tingkap langit mula terang. Dia benar-benar keletihan, terdampar di atas katil. Manakala saya turun dengan riak bersahaja dan menuju ke bilik mandi. Begitulah seminggu berlalu. Setiap pagi jam 5.00 pagi, tanpa gagal saya pergi ke biliknya. Sehari 3 kali, hari berikutnya 4 kali, atau kadang-kadang sehingga tenaganya benar-benar kering.
Pada beberapa hari pertama, dia melayannya dengan menganggap ia pemberontakan terakhir seorang istri dan memaksakan dirinya. Tetapi lama-kelamaan, keyakinan di wajahnya luntur, digantikan dengan keletihan kronik dan rasa rimas. Di meja makan pagi, dia tidak berani bertentang mata dengan saya. Dia memaksa diri menelan beberapa suap nasi yang saya hidangkan, kemudian bergegas lari ke pejabat. Saya yakin sebaik sahaja tiba di pejabat, dia akan menghubungi kekasihnya, mengeluh bahwa istri tuanya menyeksa hidupnya malam tadi. Tetapi dendam saya baru sahaja bermula. Pada waktu siang, saya mula menyemak dokumen-dokumen syarikat yang tidak pernah saya sentuh selama 40 tahun. Suami mungkin pikir saya hanyalah seorang istri kampung di dapur, tetapi saya bukan bodoh. Pada awal penubuhan syarikat, saya menguruskan segala-galanya dari hal perakaunan hingga pengurusan bahan mentah. Jadi saya tahu selok-belok syarikat. Dengan bantuan anak saya, Johan, secara rahasia, saya meneliti buku log keuangan dan kontrak syarikat beberapa tahun kebelakangan ini. Dan seperti dijangka, saya menemui kepincangan. Terdapat bukti kukuh bahwa suami saya telah menyalahgunakan dana syarikat untuk membelikan kondominium mewah, kereta import, dan barangan berjenama untuk Yasmin. Walaupun jumlahnya tidaklah mencacatkan operasi besar syarikat, ia sudah cukup untuk menjadi jenayah pecah amanah jika diketahui oleh pemegang saham. Saya mengumpulkan bukti-bukti itu dengan senyap. Pada malam hari ketujuh, dia pulang dengan wajah yang lebih penat daripada biasa. Dia kelihatan seperti mahu mengelak daripada saya, terus mahu masuk ke bilik kerja tanpa makan malam. Saya menghalang laluannya. "Abang, kewajiban hari ini belum selesai." Wajahnya berkerut seribu. "Tolonglah, lepaskan abang malam nih. Abang rasa nak mati dah penat sangat nih." Saya tersenyum sinis. "Tak boleh. Janji tetap janji." Saya menariknya ke bilik tidur. Malam itu buat pertama kalinya dia melawan. Tetapi tentangannya hanyalah ronta-ronta lemah seorang lelaki tua yang keletihan. Saya mengawalnya sepenuhnya dan seperti biasa, memaksanya menunaikan janji. Selepas semuanya selesai, buat pertama kalinya dia merayu kepada saya. "Salma, tolonglah berhenti. Abang minta maaf. Jangan buat macam nih." Saya membelai pipinya dan berbisik, "Baru sekarang? Ada 3 minggu lagi, Bang. Kenapa cepat sangat menyerah?" Suara saya semanis dan sekejam bisikan syaitan. Dia menggigil mendengar kata-kata saya dan memusingkan badan membelakangi saya. Belakang badannya bukan lagi belakang tegap yang saya cintai 40 tahun lalu. Ia hanyalah belakang seorang lelaki tua yang bongkok, tewas dan dipenuhi rasa putus asa. Saya tersenyum melihatnya. Pintu neraka saya baru sahaja terbuka. Apabila minggu kedua dendam bermula, badan dan emosi suami saya hancur dengan ketara. Ritual wajib setiap subuh seakan-akan menyedut habis seluruh tenaga hayatnya. Lelaki yang suatu ketika dahulu sihat bertenaga sehingga orang terlupa umurnya 64 tahun, kini sukar walau untuk bangun pagi. Wajahnya pucat lesi, lingkaran hitam di bawah matanya menebal, dan cara berjalannya menjadi sangat lambat. Di meja makan pagi, dia sering terlelap, dan tangannya yang memegang sudu kelihatan menggeletar halus. Saya merenung kosong wajahnya sambil menolak mangkuk sup tenaga, sup belut herba ke arahnya. "Makanlah lebih sikit, Bang. Baru ada tenaga nak kerja malam nih." Mendengar kata-kata saya, dia tersentak memandang saya, tetapi tidak mampu menjawab dan hanya menundukkan kepala. Perubahan fisikalnya juga mula memberi kesan di pejabat. Melalui Johan, saya mendapat tahu bahwa dia pernah tertidur semasa mesyuarat penting dan bercakap merapu yang membuatkan ahli lembaga pengarah terkejut. Bagi seseorang yang sepanjang hayatnya memimpin syarikat dengan karisma dan ketegasan, perkara ini amat memalukan. Kesilapan kerap berlaku pada dokumen kelulusannya, malah syarikat terlepas beberapa kontrak penting. Desas-desus mula tersebar di kalangan pekerja bahwa Dato Kamal sedang sakit tenat. Saya mendengar semua laporan ini sambil memastikan rancangan saya berjalan lancar. Semakin tubuh dan pikirannya lemah, semakin lemah cengkamannya terhadap syarikat. Sudah tentu, keadaan fisikalnya yang merosot itu juga disedari oleh kekasih mudanya, Yasmin. Panggilan telepon dari Yasmin menjadi semakin kerap. Suami saya kini kelihatan terbeban walau untuk mengangkat panggilannya. "Kamal, you kenapa makin lemah nih?
Tak nak pergi hospital cek ke? Yudah tak nak jumpai ke? Baby dalam perut ni rindu papa dia. Apa yang bini tua you tu buat sampai you asyik penat macam ni? Suara Yasmin yang merengek bengang kedengaran dari celah pintu bilik kerjanya. Saya hanya tersenyum senyap di ruang tamu. Yasmin mula berasa goyah. Kerana tiang pergantungannya kini rapuh seperti istana pasir. Dia hanya mencintai harta dan kuasa lelaki itu, bukannya lelaki tua yang sakit dan lemah. Namun, dendam beracun ini juga meninggalkan parut yang dalam buat diri saya sendiri. Menuntut tubuh lelaki yang saya benci setiap subuh seolah-olah mengakis jiwa saya sendiri. Setiap kali kulit kami bersentuhan, memori bahagia masa lalu kembali menghantui bagai hantu. Malam di mana dia memeluk saya membisikkan kata cinta, saat-saat kami merancang masa depan anak-anak. Semua itu kini menjadi pisau yang menikam jantung saya. Pada waktu malam, saya tidak dapat tidur dan pada waktu siang, saya sering mundar-mandir di dalam rumah yang kosong, kadang-kadang termenung jauh ditemani air mata. Wajah saya dicermin sama selekeh dan suram seperti suami saya. Mata saya cengkung dan garisan kedut di tepi mulut makin dalam. Dendam adalah pedang bermata dua. Ia menghiris musuh dan pada masa yang sama mencederakan si penghiris. Adakah saya buat benda yang betul? Apa yang akan tinggal untuk saya selepas dendam ini selesai? Rasa penyesalan yang tidak berkesudahan menyelubungi saya. Kemudian pada suatu hari, saya terjumpa ubat yang dimakan secara sembunyi-sembunyi oleh suami di bilik kerjanya. Ia adalah ubat sakit jantung. Apabila saya bertanya secara rahasia kepada seorang rakan doktor, dia memberitahu ia adalah ubat yang sangat kuat, diambil apabila mengalami tekanan ekstrem atau kerja fizikal yang terlalu berat. Jantung saya luruh. Saya hanya mahu menyiksanya dari segi mental dan fizikal, bukan berniat membahayakan nyawanya. Bagaimana kalau dia tiba-tiba kena serangan jantung dan mati? Buat pertama kalinya, rasa takut mula bercambah dalam diri saya. Jika pengakhiran dendam ini adalah kematiannya, saya mungkin terpaksa hidup sebagai pembunuh di hurung rasa bersalah seumur hidup. Subuh itu, saya melangkah ke biliknya seperti biasa. Tetapi bukannya menindih tubuhnya. Saya berbaring diam di sebelahnya. Saya merenung wajahnya yang sedang lena. Wajah pucat, nafas yang tersekat-sekat. Dendam saya sedang menolaknya ke tepi gaung. Cukuplah setakat ini. Saya kena berhenti di sini. Tetapi sebahagian lagi diri saya berbisik kejam. Tidak. Kalau kau berhenti sekarang, semuanya sia-sia. Kau nak maafkan lelaki yang hancurkan hidup kau? Dua identiti di dalam diri saya bertarung hebat. Tiba-tiba dalam keadaan mamai, dia memegang tangan saya. Dan dia mengigau, "Salma, abang minta maaf." Dengan satu ayat itu, air mata hangat mengalir dari tubir mata saya. Adakah lelaki ini benar-benar bertaubat? Atau adakah ini sekadar lakonan untuk memperdaya saya lagi? Saya keliru dan terperangkap dalam dilema. Sama ada mahu mempercayainya atau meneruskan dendam hingga ketitisan terakhir. Kemerosotan kesihatan suami yang mendadak akhirnya sampai ke telinga anak kami, Johan, yang jarang menelepon melainkan untuk bertanya kabar. "Umi, abah oke ke?" Pengurus besar ada call Johan. Dia beritahu keadaan abah agak teruk kebelakangan nih. Suara Johan syarat dengan kerisauan ikhlas. Saya membalas dengan nada berpura-pura tenang. "Tak ada apalah. Abah kamu cuma tak berapa sihat sebab cuaca sekarang tak menentu. Jangan risau." Tetapi saya tahu suara saya sendiri sedikit menggeletar. "Johan kena balik jenguk jugalah hujung minggu nih," balasnya. Mendengar keputusannya itu, saya terus berasa takut. Johan adalah anak yang tajam akalnya. Sejak kecil, dia pandai membaca emosi saya hanya dari riak wajah dan nada suara saya. Jika dia melihat keadaan saya dan suami sekarang, dia pasti dapat meneka ada sesuatu yang tidak kena. Semakin hampir hujung minggu, kerisauan saya semakin membesar. Saya memberitahu suami, "Abang, Johan nak balik hujung minggu nih. Jangan tunjuk rupa sakit abang depan anak. Tolong kawal diri." Dia memandang saya dengan mata layunya sejenak, kemudian mengangguk lemah. Rupanya yang sangat menyedihkan itu entah kenapa menyentap sedikit sudut hati saya. Pada petang Sabtu,
Yohan pulang bersama istri dan anak-anaknya. Abah, Umi, kami dah sampai. Wajah Yohan ceria semasa melangkah masuk, tetapi terus bertukar serius apabila melihat ayahnya. Abah, kenapa Abah cengkung sangat nih? Abah sakit kah? Suami saya memaksakan senyuman sambil melambaikan tangan. Tak ada apalah Yohan. Abah cuma penat sikit sebab banyak kerja syarikat sekarang. Abah oke, tetapi sesiapapun boleh nampak yang dia tidak oke. Sepanjang kami duduk berbual di ruang tamu, pandangan mata Yohan tidak berhenti meliar antara saya dan suami. Atmosfera antara kami berdua jelas terasa canggung dan sejuk, dan Yohan sangat tajam menangkap suasana itu. Terutamanya apabila saya menyerahkan sesuatu kepada suami, atau mengajaknya bercakap, suami akan tersentak mengelak, seolah-olah trauma. Yohan tidak melepaskan pandangan daripada reaksi tersebut. Semasa makan malam, Yohan akhirnya melontarkan soalan berbaur siasatan. Abah, macam mana hal syarikat? Pengurus besar beritahu Abah terlepas kontrak penting. Suami saya menggelabah lalu meletakkan sudunya. Itu. Abah silap sebab kurang sihat sikit hari itu. Tak ada benda besar pun. Bukan hal besar. Abah tak pernah buat silap macam tu seumur hidup Abah. Beritahu Johan jujur. Abah dengan Umi ada masalah ke? Pandangan tajam Johan kini beralih kepada saya. Saya berasa jantung saya seakan terhenti. Masalah apa pula? Tak ada apa-apa pun. Kan Abah kamu kata dia penat. Saya segera coba menenangkan keadaan. Tetapi Johan tidak berundur. Umi? Cara layanan Umi dan Abah tak macam dulu? Korang langsung tak bertentang mata. Macam musuh. Musuh perkataan itu menikam dada saya bagai belati. Di mata anak saya, begitulah rupa kami. Malam itu, Yohan memanggil saya secara senyap ke bilik kerja. Umi, tolong jujur dengan Yohan. Abah ada perempuan lain kah? Saya tidak dapat menjawab soalan berterus terang dari anak saya. Kesunyian saya adalah jawaban positif yang pantas dibaca olehnya. Kekecewaan dan kemarahan jelas terpancar di wajah Yohan. Sejak bila? Siapa perempuan tuh? Akhirnya, saya terpaksa menceritakan segalanya. Tentang kecurangan suaminya, tentang pereka muda itu, dan tentang kehamilan wanita tersebut. Sepanjang mendengar cerita saya, Yohan menggigil menahan marah sambil mengepal penumbuknya. Sebab tuh ke? Sebab tuh Umi dan Abah dingin macam nih? Saya tidak sampai hati mahu memberitahunya apa yang saya lakukan setiap awal pagi kepada ayahnya. Maknanya Abah jadi sakit teruk macam tuh sebab tertekan lepaskan Toilani? Yohan menganggap semua puncak penyakit ayahnya adalah tekanan dari rasa bersalah akibat curang. Saya tidak berani mendedahkan kebenaran dan hanya mengangguk kecil. Saya berasa bersalah karena berbohong, tetapi saya tiada keberanian untuk mengaku kebenaran. Yohan melepaskan keluhan berat dan memegang tangan saya. Umi, kenapa Umi tanggung sorang-sorang? Kenapa tak beritahu Yohan awal-awal? Abah memang melampau. Yohan sepenuhnya berpihak kepada saya dan mula menyalahkan ayahnya. Kemudian dia mengeluarkan kata-kata yang sama sekali tidak pernah saya sangka. Umi, minta cerai saja. Umi tak perlu hidup dengan lelaki macam tu lagi. Biar Yohan yang jaga Umi, cerai. Saat perkataan itu keluar dari mulut anak saya, pikiran saya menjadi kosong putih. Alasan saya memulakan semua dendam ini adalah untuk mempertahankan keluarga ini, syarikat ini, dan masa depan anak saya. Tetapi kini, anak saya sendiri yang menyuruh saya bercerai. Dendam saya telah tersasar sepenuhnya. Dalam cobaan saya melindungi keluarga, saya hampir kehilangan segala-galanya, termasuk rasa hormat dari anak saya sendiri. Dengan suara bergetar saya bertanya, Johan, kamu betul-betul maksudkannya ke? Selepas Yohan dan keluarganya pulang, kesunyian yang berat menyelubungi rumah itu. Suami mengurung diri di bilik kerja, manakala saya duduk termenung memandang keluar tingkap dari sofa ruang tamu. Kata-kata Johan, Umi, minta cerai saja, terus terngiang-ngiang di telinga saya. Saya sanggup menjadi syaitan demi menyelamatkan perkawinan ini, tetapi adakah hasilnya hanya penceraian? Segala-galanya terasa kosong dan sia-sia. Untuk siapakah sebenarnya dendam ini? Malam itu, buat pertama kalinya saya tidak melangkah masuk ke bilik tidur suami. Jam menunjukkan 5.000 pagi.
tetapi tubuh saya tidak bergerak. Saya berasa seolah-olah telah hilang tenaga dan alasan untuk meneruskan ritual beracun itu. Apabila minggu ketiga dendam bermula, mogok saya rupanya membuatkan suami menjadi lebih resah. Dia berkelakuan seperti cacing kepanasan karena tidak tahu apa helah baru yang saya sedang rancangkan. Dia memerhatikan gerak-geri saya dan bertindak sangat berhati-hati selama beberapa hari. Apabila saya tidak lagi menuntut hubungan intim awal pagi daripadanya, kesehatannya secara ironinya kelihatan mula pulih sedikit demi sedikit. Tetapi pikirannya semakin tenggelam dalam neraka yang lebih dalam. Kini dia tidak lagi menderita kesakitan fisikal, tetapi tekanan mental umpama memeluk bom jangka yang boleh meletup pada bila-bila masa. Perubahan bermula dari perkara yang sangat kecil. Pada suatu petang, ketika saya sedang makan malam sendirian di meja makan, dia menghampiri perlahan-lahan dan duduk berhadapan dengan saya. Ia adalah kali pertama dalam masa 2 minggu kami makan bersama. Dia mula makan tanpa sebarang kata. Dalam kesunyian yang kekok itu, hanya kedengaran bunyi sudu dan garpu berlaga. Apabila hampir habis makan, dia bersuara buat pertama kalinya. "Salma, sup nih masin sikit." Saya mengangkat muka dan memandangnya. Dalam suaranya tidak ada nada menyalahkan. Sebaliknya ada sedikit nada sayu. Saya menarik mangkuk sup itu ke arah saya tanpa menjawab. Dan pada keesokan harinya, sup yang saya masak menepati cita rasanya dengan sempurna. Ujung minggu itu, saya sedang menjahit selimut tebal di ruang tamu. Saya berusaha memasukkan benang ke dalam lubang jarum, tetapi karena mata kurang jelas, saya gagal beberapa kali. Tiba-tiba dia datang dan mengambil jarum serta benang dari tangan saya. Dengan cekap, dia memasukkan benang ke dalam jarum dan menghulurkannya kembali kepada saya. "Nampaknya kita berdua dah kena pakai cermin mata baca," katanya sambil tersenyum janggal. Pada saat itu, saya melihat bayangan dirinya 40 tahun lalu. Waktu kami sedang bercinta, saya teringat dia yang tolong menjahitkan butang baju saya yang tertanggal. Saya tidak mampu berkata apa-apa, hanya mengambil jarum dari tangannya. Momen penentu tiba pada malam hari ke-20 sejak dendam itu bermula. Saya tertidur di atas sofa ruang tamu dan terjaga pada pertengahan malam karena kesejukan. Tetapi tubuh saya telah pun diselimuti dengan selimut tebal. Dan di hadapan sofa, dia duduk mencangkung merenung saya. "Abang buat apa kat sini malam-malam?" tegur saya. Dia terkejut lalu cepat-cepat berdiri. "Ah, abang nampak awak macam sejuk, jadi abang ambilkan selimut." Wajahnya jelas menunjukkan dia cemas. Dia berpaling untuk segera kembali ke biliknya. Melihat belakang tubuhnya, tanpa sadar saya bersuara, "Jangan pergi." Langkahnya terhenti, dan dia menoleh. Matanya berkaca-kaca dalam samar cahaya gelap. "Boleh tak malam nih abang temankan saya kat sini saja?" Suara saya bergetar. Sejak dendam bermula, ini kali pertama saya menunjukkan kelemahan kepadanya. Dia teragak-agak sebentar sebelum perlahan-lahan duduk di sebelah saya. Kami berdua duduk bersebelahan tanpa bicara. Hanya cahaya bulan dari luar tingkap yang menyuluh samar ke dalam ruang tamu. Selepas kesunyian yang panjang, dia akhirnya bersuara, "Salma, abang dah buat dosa besar kepada awak dan kepada anak-anak kita." Suaranya kedengaran serak menahan sebak. "Abang tahu tak guna dan tak tahu malu abang cakap macam ni sekarang. Tapi selama 20 hari lepas, abang rasa macam berada dalam neraka." Dia menyambung dengan kepala tertunduk. "Bila abang rasa awak pandang hina pada abang dan hukum abang, baru abang sedar apa yang sebenarnya abang dah hilang. Bukan duit, bukan pangkat, dan bukan juga perempuan muda. Apa yang abang hilang adalah 40 tahun sejarah abang dengan awak, kenangan kita, dan kepercayaan awak." Bahunya bergegar halus. Dia sedang menangis. Ini kali pertama dalam 40 tahun saya melihat air matanya tung. "Abang tak boleh bayangkan perabot megah kamal tanpa awak, rumah ini tanpa awak, hidup abang tanpa awak. Salma, Tolonglah maafkan abang." Mendengar luahan berserta tangisan itu, tembok dendam yang keras di dalam hati saya mula retak sedikit demi sedikit. Lelaki ini sedang berubah. Bukan lagi lelaki mementingkan diri dan angkuh yang saya lihat tempo hari,
Tetapi dia telah kembali menjadi manusia lemah yang ikhlas meratapi kesalahannya. Saya tidak pasti sama ada saya harus mengesat air matanya atau terus berpaling. Cuma, di penghujung neraka yang kelam ini, saya dapat merasakan ada satu cahaya halus yang mula bersinar. Selepas malam pengakuan dan tangisannya itu, rumah kami diselubungi suasana tenang yang aneh, ibarat tenang sebelum ribut. Drama dendam saya telah berakhir, dan dia melalui hari-harinya memerhatikan reaksi saya layaknya seorang pesalah. Kami masih tidur di bilik berasingan, tetapi bersarapan dan makan malam bersama-sama. Perbualan amat kurang, tetapi berat kesunyian itu kini berbeza sama sekali. Jika sebelum ini kesunyian kami dipenuhi kebencian dan rasa meluat, kini kesunyian itu bercampur dengan rasa serba salah, kekok, dan harapan yang sangat tipis. Dia melayan saya dengan begitu berhati-hati, ibarat memegang kaca yang mudah pecah, dan saya sekadar memerhati lakunya seolah-olah tidak peduli. Hati saya masih keliru. Antara memaafkannya atau mengakhiri sahaja ikatan ini, saya belum menemui jawaban. Ketenangan sementara itu akhirnya dihancurkan oleh Yasmin. Apabila suami saya berhenti melawatnya dan jarang menghubunginya, kerisauan Yasmin memuncak ke tahap maksima. Mungkin dia berpikir dia tidak boleh menunggu lagi, lalu dia bertindak berani. Pada suatu petang, ketika saya duduk mengait baju bersendirian di rumah, loceng pintu berbunyi. Di skrin interkom, terpampang wajah Yasmin yang mengenakan solekan tebal dan berpakaian jenama mewah. Perutnya kini sudah jelas membukit, jantung saya luruh seketika. Tetapi saya menguatkan diri dan membukakan pintu. "Ada hajat apa datang kemari?" tanya saya. Dia memandang saya dari atas ke bawah, kemudian berkata dengan nada mengejek, "Datin." "Oh, di sini rupanya rumah Datin. Susah betul nak cari." Kamal simpan rahasia kuat sangat. Tanpa meminta izin, dia terus melangkah masuk ke ruang tamu dan duduk menyilangkan kaki di atas sofa. Kelakuannya yang persis tuan rumah besar itu sungguh menyakitkan hati saya. "Jadi, apa tujuan awak?" ulang saya. "Tujuan? Memanglah nak jumpa suami saya. Maksud saya, bakal suami saya, Kamal. Kebelakangan ini susah betul nak hubungi dia. Nak jumpa pun susah. Datin kongkong dia kuat sangat ke?" Ayatnya penuh dengan duri. Saya menjawab dengan tenang. "Itu masalah antara awak dan suami saya. Saya rasa awak tak patut tanya saya tentang hal itu." Mendengar jawaban saya, wajahnya bertukar tegang seketika sebelum dia menyambung senyuman sinisnya. "Datin masih tak sedar diri ke? Datin tak tahu kenapa Kamal pilih saya? Kenapa dia nakan anak dalam perut saya nih?" Sambil mengusap perutnya, dia menyambung. "Orang lelaki nih, terutamanya yang dah tua, diorang perlukan perempuan yang boleh buat diorang rasa muda balik, dan boleh lahirkan pewaris penyambung keturunan dia. Bukan macam Datin yang dah tua dan tak mampu beranak lagi." Setiap butir kata-katanya menikam tepat ke jantung saya. Sangat kejam, tetapi memikirkan bahwa itu mungkin hakikat sebenar membuatkan hati saya amat perit. Kamal akan ceraikan Datin dan datang pada saya tak lama lagi. Jadi Datin patut terima kenyataan dan berundur dengan cara baik. Jangan risau, saya pastikan Kamal bagi nafkah muta'ah yang cukup untuk Datin bersara. Saya tidak lagi mampu menahan kesabaran berhadapan dengan sikap bongkak dan angkuh perempuan ini. Saya berdiri, merapatinya, dan bersuara dengan perlahan tetapi sangat tegas. "Yasmin, awak ada satu silap besar. Sebelum menjadi istri kepada Kamal, saya adalah pengasas bersama perabot megah Kamal. Syarikat ini dibina dengan 40 tahun usia muda saya, dan saya takkan sekali-kali serahkan rumah tangga serta syarikat ini kepada perempuan macam awak. Jangan bermimpi." Melihat pandangan tajam saya, dia sedikit tergamam. Tetapi dia membalas kembali dengan wajah penuh bisa, "Tengoklah nanti. Kamal akhirnya akan pilih saya. Bayi dalam perut nih buktinya." Dia menjerit sebelum mencapai bek tangannya, dan berjalan keluar dengan hentakan kaki yang kuat. Sebaik sahaja dia pergi, segala urat sendi saya longlai dan saya jatuh terduduk. Adakah kata-katanya itu benar? Bahwa suami saya akhirnya akan memilihnya demi bayi itu? Adakah 40 tahun kasih kami akan lenyap begitu sahaja di hadapan zuriat muda itu? Malam itu saya tidak memberitahu suami bahwa Yasmin ada datang.
Sebaliknya, saya mengajukan satu soalan. Abang, apa arti sebuah keluarga bagi abang? Dia kelihatan terkejut dengan soalan mendadak itu. Keluarga? Kenapa tiba-tiba awak tanya macam tu? Saja nak tahu, siapa sebenarnya keluarga yang abang nak pertahankan sekarang? Dia mungkin dapat mengagak maksud di sebalik soalan saya, karena dia terdiam agak lama, melihat pandangan matanya yang goyah. Saya tahu dia masih belum membuat keputusan mutlak, dan di persimpangan jalan itu, saya memutuskan untuk mengujinya buat kali terakhir. Ujian paling bahaya yang mungkin bakal menjadi babak akhir hidup saya. Antara cinta, pengkhianatan, dan kemaafan, saya mahu melihat sejauh mana kerapuhan seorang manusia. Adakah mereka sadar bahwa kadangkala wajah suci seorang bayi boleh menjadi lebih kejam daripada apa jua bentuk kekerasan di dunia ini? Saya mesti membuktikan kebenaran yang terselindung di sebalik kepura-puraan dengan mata saya sendiri. Beberapa hari selepas kedatangan Yasmin, saya memulakan langkah terakhir pelan saya. Saya bertekad untuk melabuhkan tirai pementasan sandiwara yang paling kejam namun menyedihkan dalam hidup saya. Saya menelepon Johan dan memintanya berbohong kepada ayahnya bahwa saya telah diserang stroke secara tiba-tiba dan kini berada dalam keadaan sangat kritikal di unit rawatan rapi, ICU. Pada awalnya, Johan menolak dengan keras. Umi dah gila kah? Macam mana boleh buat cerita macam nih? Kalau Abah tahu nanti. Johan, ini saja cara terakhir Umi. Umi wajib tahu siapa yang Abah kamu pilih dari lubuk hatinya. Tolonglah bantu Umi kali ini saja. Atas rayuan terdesak saya, Johan akhirnya bersetuju dengan berat hati untuk menurut. Jam 8.00 malam, ketika suami saya sedang bekerja lebih masa di pejabat, dia menerima panggilan cemas daripada Johan. Abah kecemasan. Umi rebah. Sekarang dekat wad kecemasan hospital, dokter kata keadaan Umi kritikal sangat. Abah kena datang cepat. Mendengar suara Johan yang menangis, dia kaku di tempat duduknya. Tangannya yang memegang telepon bergetar teruk dan pandangannya kelam seketika. Dia berlari keluar dari pejabat terhuyung-hayang, memandu keretanya ke hospital seperti orang hilang akal. Pada waktu yang sama, Yasmin juga meneleponnya berpuluh kali. Kamal, you kat mana? Hari ini kan kita nak ambil gambar ultrasound baby kita. Kenapa you tak jawab telepon? Kalau you tak datang sekarang, I mengamuk kat sini. Suami saya berada di persimpangan. Di sebelah sana, istri yang telah bersamanya 40 tahun sedang bertarung nyawa. Di sebelah sini, kekasih muda yang sedang mengandungkan anak penerus zuriatnya sedang menunggu. Pilihan yang dia buat malam ini adalah harapan terakhir saya. Sebaik tiba di jabatan kecemasan, dengan wajah sepucat mayat dia menerpa ke arah Johan bertanya tentang saya. Mana Salma? Mana Umi kamu? Umi oke ke? Johan membalas, dokter suruh kita bersedia untuk sebarang kemungkinan buruk. Mendengar kata-kata itu, dia terus rebah melutut ke lantai dan mula meraung. Salma, jangan tinggalkan abang. Tolonglah jangan pergi. Abang yang salah semua nih. Abang binatang, tolong buka mata awak Salma. Dia menangis teresak-esak seperti kanak-kanak menyebut nama saya. Di dalam tangisannya, terpancar semua penyesalan dan keikhlasan hati yang telah lama dia sembunyikan. Tiba-tiba, pintu wad terbuka dan saya melangkah keluar. Bukan memakai baju hospital, tetapi pakaian harian saya. Melihat saya yang sihat walafiat, dia merenung seperti melihat hantu. Di wajahnya bercampur aduk antara rasa lega yang amat sangat, rasa tertipu, dan kekeliruan yang memuncak. Awak, macam mana? Dia tak mampu menghabiskan ayatnya. Saya melangkah ke arahnya, dan dengan suara sedingin ais namun sayu, saya bersuara, saya dah agak abang akan datang kemari. Sekurang-kurangnya abang masih ada sisa hati nurani. Saya kemudian melemparkan dokumen perceraian, salinan bukti pecah amanah yang diambilnya dari syarikat, serta gambar-gambar kemesraannya bersama Yasmin tepat ke dadanya. Sekarang, buat pilihan. Abang nak bawa semua ini dan keluar dari neraka bersama saya? Atau abang nak saya serahkan ini kepada polis dan akhbar, dan abang jatuh muflis bersama kekasih muda dan bakal anak abang tuh? Dia kehilangan kata-kata. Tangannya hanya menggigil melihat fail-fail yang berserakan di atas lantai.
Titisan air mata jantannya jatuh menitik, membasahi dokumen perceraian tersebut. Perlahan-lahan, dia melutut. Dia memeluk lutut saya, meratap dengan suara yang paling menyayat hati, merayu meminta belas ihsan. "Salmah, sayang, abang memang jantan tak guna. Abang lebih teruk dari binatang. Tolonglah jangan buang abang. Abang tak boleh hidup tanpa awak. Sumpah, abang tak boleh." Di hadapan saya, dia melucutkan segala ego dan keegoan lelakinya, kembali menjadi seorang insan biasa yang sangat lemah dan bodoh. Air matanya bukan lagi lakonan. Itu adalah air mata kebenaran yang mengalir terus dari dasar jiwanya. Saya menunduk melihatnya. Dendam panjang yang saya aturkan kini berakhir tepat dengan titisan air mata ikhlasnya. Yang tinggal kini hanyalah satu tugas yang jauh lebih sukar dan menyakitkan. Bagaimana untuk membina kembali runtuhan ikatan ini? Sejak hari dia meratap sambil melutut di hadapan saya, segalanya di antara kami berubah. Teater dendam yang gila telah pun tamat, namun apa yang tertinggal di belakang tabir hanyalah serpihan hubungan dan luka yang sangat dalam. Memaafkan tidak semudah mengungkapkannya dengan kata-kata. Menara kepercayaan yang dibina selama 40 tahun telah pun ranap, dan untuk membina sesuatu yang baharu di atas serpihan sisa itu kelihatan mustahil. Saya memberitahunya bahwa saya tidak akan menuntut cerai. Tetapi itu tidak bermakna saya telah memaafkannya. Itu hanyalah hukuman dalam bentuk berbeza memaksanya menanggung beban dosa itu sepanjang hayatnya. Kami tinggal serumah, tetapi hubungan kami lebih renggang berbanding orang asing. Selain bilik berasingan, kami juga makan berasingan dan tidak memandang satu sama lain jika terserempak. Rumah itu dipenuhi dengan kesunyian yang membunuh, dan dalam kesunyian itu saya berasa diri saya semakin kering dan layu. Dia pula mencoba sehabis daya untuk menebus dosanya. Pertama sekali, dia memutuskan sepenuhnya hubungan dengan Yasmin. Melalui Johan, dia menyerahkan pampasan sejumlah uang yang besar, beserta janji untuk menanggung kos saraan hidup anak itu kelak. Dan dia memberikan amaran keras agar Yasmin tidak lagi muncul di hadapannya. Yasmin mengamuksakan pada mulanya, namun apabila disudutkan dengan bukti kukuh dan tekanan peguam korporat kami, dia akhirnya akur dan menghilangkan diri. Selain itu, suami saya melepaskan sepenuhnya kerusi pengurusan syarikat dan menyerahkan tampuk kuasa kepada Johan. Semua harta pribadinya turut ditukarkan atas nama saya. "Salmah, ini semua memang hak awak sejak awal. Dulu abang buta dan gila," katanya sambil meletakkan dokumen pertukaran nama di hadapan saya, namun saya tidak memandangnya langsung. Karena apa yang saya mahukan bukan sekadar uang. Setiap pagi, sebelum saya bangun, dia telah pun mengemas rumah dan menyiapkan sarapan dengan lauk pauk kegemaran saya. Walaupun kari ikan dan sayur campur yang dimasaknya sedikit kurang perisa karena dia kekok di dapur, saya tetap memakannya tanpa sepatah kata. Pada waktu malam, dia coba mengurut kaki saya, membuka siaran TV yang saya suka, dan mencuri pandang riak wajah saya. Namun, saya tidak memberi sebarang reaksi kepada apa jua yang dilakukannya. Pintu hati saya telah terkunci rapat. Orang kata masa akan menyembuhkan luka. Tetapi bagi saya pepatah itu tidak berfungsi. Walaupun berbulan-bulan berlalu, parut di hati saya belum ada tanda mahu sembuh. Malah, semakin masa berlalu, ingatan tentang pengkhianatannya semakin jelas menghantui. Saya sering bermimpi buruk, dan pada siang hari, saya mudah diserang kemurungan tanpa sebab. Melihat keadaan saya, suami juga makin hari makin nampak putus asa. Senyuman lenyap dari wajahnya, dan dihimpit rasa bersalah yang berat. Badannya semakin membongkok saban hari. Kami seolah-olah menjadi dua orang asing yang paling mengenali satu sama lain, menyeksa diri dalam ruang yang sama. Suatu hari Johan datang melawat saya. "Umi, sudahlah tuh. Boleh tak Umi maafkan Abah sekarang?" Mendengar permintaan anak saya terus membentak. "Maaf, kamu tahu tak apa Abah kamu dah buat pada Umi? Kamu dah lupa?" Johan tahu Abah dah buat salah ribu-ribu kali. Tapi Umi, Johan tak sanggup tengok keadaan Umi dengan Abah sekarang. Ini bukan cara orang hidup. Abah hari-hari sholat hajat, nangis,
Muka Umi pula makin hari makin pucat cengkung. Kalau berterusan macam nih, silap-silap dua-dua boleh tumbang. Riak kerisauan sangat jelas di mata Yohan. Bukan urusan kamu, kata saya dengan dingin lalu memalingkan muka. Tetapi malam itu, kata-kata Yohan meresap ke pikiran dan menyebabkan saya tidak dapat tidur. Betul ke apa yang saya buat nih? Adakah saya mahu menghabiskan sisa hidup saya dengan perasaan penuh benci dan dendam seperti ini? Beberapa hari kemudian, saya menjumpai sebuah album lama di rak buku bilik kerja suami. Gambar perkawinan kami, gambar anak-anak membesar 40 tahun perjalanan sejarah kami, terakam kemas di situ. Dalam gambar-gambar itu, kami ketawa riang. Walaupun kami hidup susah, hati kami kaya dengan kasih sayang dan kepercayaan. Di celah helaian terakhir album itu, terselit sekeping nota usang yang pernah ditulisnya. Buat Salmahku tercinta, Abang masih ingat hari pertama kita berjumpa. Walaupun Abang pakai baju bengkel lusuh, mata awak bersinar lebih terang dari sesiapapun. Dengan awak di sisi Abang rasa Abang boleh capai apa saja di dunia ini. Perasaan ini takkan Abang lupakan sampai bila-bila. Abang cintakan awak selamanya. 1983. Suamimu Kamal. Membaca nota itu, air mata jernih menitis deras dari kelopak mata saya. Saya sudah lupa. Saya lupa betapa hebat dan dalamnya saya pernah mencintai lelaki ini. Saya mungkin tidak boleh memaafkan semua kesalahannya sekelip mata. Tetapi saya juga tidak mau membuang sisa hidup saya semata-mata karena membencinya. Malam itu, buat pertama kalinya saya mengetuk pintu biliknya. Apabila dia membuka pintu, saya terlebih dahulu menghulurkan tangan. Abang, jom teman saya jalan-jalan. Dia memandang saya bagai tidak percaya, dan kemudian menangis seperti anak kecil. Malam itu, kami berjalan bersebelahan di kawasan perumahan selepas sekian lama. Perjalanan kami mungkin masih jauh dan berliku. Tetapi dengan satu harapan halus bahwa kami mungkin boleh mencoba sekali lagi, kami mengorak langkah bersama. 1 tahun telah berlalu sejak kami memulakan rutin berjalan malam itu. Tiada keajaiban yang berlaku. Luka saya tidak sembuh sepenuhnya dalam sekelip mata, dan rasa bersalah suami tidak terus lenyap. Kami masih tidur di bilik berasingan, dan kadang-kadang masih berselisih faham untuk perkara-perkara kecil. Namun, sedikit demi sedikit, walaupun perlahan, satu bentuk hubungan baru mula terbentuk di antara kami. Ia bukan lagi kegairahan cinta berapi usia 20-an, atau kepercayaan penuh kestabilan usia 40-an. Ia lebih kepada usaha kekok tetapi ikhlas untuk memahami kesakitan dan membalut luka masing-masing, persis kantuman berhati-hati pada tembikar yang pernah pecah. Suami tidak lagi mendesak atau mencoba secara paksa untuk menebus. Sebaliknya, dia hanya kekal di sisi saya. Apabila saya berkebun menyiram bunga orkid di halaman, dia diam-diam membuang rumput liar di tepi pasu. Apabila saya menyanyi kecil lagu-lagu lama P. Ramlee, dia akan mencari dan memainkan piring hitam untuk saya. Tingkah lakunya tidak lagi tergopoh-gapah atau palsu. Dia sekadar menghormati masa dan ruang pribadi saya. Saya juga mula berubah. Saya tidak lagi memandangnya dengan pandangan menuduh. Sebaliknya, saya melihat kedut di wajahnya, uban di rambutnya, dan susuk tubuhnya yang kelihatan semakin mengecil berbanding dahulu. Lelaki yang suatu ketika dahulu megah menguasai dunia, kini sekadar lelaki tua biasa yang berhati-hati menjaga hati saya. Rasa simpati dan memori 40 tahun yang kami lalui bersama mula mencairkan ais kebencian di dalam hati saya. Perubahan paling besar dalam hubungan kami berlaku pada majelis cukur jambul dan akikah cucu pertama kami. Di hadapan seluruh ahli keluarga, suami memberikan ucapan dengan suara yang sebak. Cucu Atuk yang disayangi. Atuk mungkin tak dapat mewariskan banyak harta untuk kamu, tapi Atuk nak pesan satu perkara. Bila kamu dah besar nanti, jumpa pasangan yang kamu cintai dan bina keluarga, tolong jangan buat kesilapan bodoh macam Atuk. Jangan pernah lupa betapa berharganya orang yang berada di sisi kita. Dia menoleh memandang tepat ke arah saya. Di matanya penuh dengan penyesalan yang mendalam dan cinta yang sebenar. Atuk terlambat sedar perkara itu. Saat saya mendengar kata-katanya, saya memaafkan segalanya. Bukan sekadar kemaafan,
tetapi saya menerima dirinya yang seadanya. Sebagai seorang manusia lemah yang pernah membuat silap, menyesal dan menanggung kesakitan. Malam itu, di dalam kereta dalam perjalanan pulang, buat pertama kalinya saya mencapai dan memegang tangannya dahulu. Dia terkejut merenung saya, kemudian membalas genggaman itu dengan erat dan hangat. "Abang," saya memanggilnya dengan lembut setelah sekian lama. "Terima kasih." Dia tidak membalas dengan kata-kata, sekadar memegang tangan saya lebih kuat. Malam itu saya tidak masuk ke bilik saya. Sebaliknya membuka pintu biliknya. Dia sedang duduk di birai katil seolah-olah menunggu kedatangan saya. Kami bertentang mata tanpa kata, dan perlahan-lahan, penuh berhati-hati, kami berpelukan. Tiada unsur nafsu atau paksaan kewajiban. Ia hanyalah sebuah rangkulan hangat dan damai yang saling memujuk kesepian dan kedukaan. Dakapannya mungkin tidak setegap dulu, namun ia terasa jauh lebih selesa dan menenangkan daripada sebelum ini. Kini kami memiliki ritual pagi yang baru. Jam 5.30 pagi, kami tidak lagi memaksa tubuh untuk bersatu. Sebaliknya, kami berpegangan tangan dan berjalan santai di taman rekreasi berhampiran, memerhatikan matahari terbit bersama sambil berkongsi kehangatan badan. Suami kini membawakan secawan kopi panas untuk saya setiap pagi, manakala saya pula membantu menyediakan surat kabar dan cermin mata untuknya. Cinta di usia senja kami bukanlah berasaskan kegairahan yang membakar, tetapi dipenuhi dengan kasih sayang yang tenang umpama aliran sungai. Jika ada yang bertanya sama ada saya sudah benar-benar kembali gembira sekarang, saya sukar untuk menjawab ya dengan pantas. Standar kebahagiaan setiap orang berbeza, tetapi saya boleh katakan, saya tidak lagi hidup dalam penderitaan. Saya telah menerima lelaki tua dan lemah di sisi saya ini sebagai teman hidup terakhir saya. Kami tidak sempurna, cinta kami juga penuh dengan parut. Tetapi kami tahu satu hakikat. Di dunia ini, tidak wujud sesuatu yang dinamakan cinta yang sempurna. Menerima segala ketidaksempurnaan itu dan menua bersama, itulah kisah sebenar cinta baharu kami di usia senja ini. Cerita saya tamat di sini. Kepada semua yang sudi mendengar kisah panjang ini, saya merakamkan jutaan terima kasih. Hari ini, kisah panjang ini telah melabuhkan tirainya. Kita telah menelusuri perjalanan dari titik keputusasaan paling dalam seorang istri, dendam yang menyeksakan, hinggalah jalan sukar menuju ke kemaafan. Melalui proses ini, apakah pengajaran dan ibrah yang boleh kita pahami? Kisah ini bukan sekadar mengenai masalah rumah tangga, tetapi melempar persoalan mendalam tentang kehidupan dan arti sebuah hubungan kemanusiaan. Pertama, dendam awal pagi yang dipilih oleh Salma mungkin adalah satu-satunya bentuk pemberontakan yang mampu dia lakukan saat itu. Namun dalam perjalanannya, kita tersedar satu hakikat penting. Pedang dendam tidak hanya mencederakan lawan, tetapi ia juga menghiris diri sendiri secara perlahan-lahan. Memusnahkan suami dari sudut fisikal dan emosi, Salma mendapati rohnya sendiri turut terhakis. Hidup bersandarkan kebencian dan dendam tidak pernah menjanjikan kedamaian. Ia ibarat kita memenjarakan pesalah, dan secara sukarela mengurung diri kita sebagai wardennya di dalam penjara yang sama. Lalu, bagaimana kita mampu keluar dari sangkar ini? Kisah ini mempamerkan kemaafan satu laluan yang teramat sukar dan menuntut jiwa yang besar. Kemaafan dalam penceritaan ini tidak digambarkan secara klise atau romantik. Ia melalui fase penderitaan yang mematahkan jiwa dan memakan masa yang agak lama. Paling utama, memaafkan bukanlah bermakna kita melupakan kesalahan yang telah dilakukan. Luka mungkin bertukar parut yang akan kekal sampai bila-bila. Namun, memaafkan adalah pilihan berani untuk diri sendiri. Bermaksud aku tidak akan biarkan sisa hidup aku terus dikawal oleh parut ini. Daripada menghabiskan sisa umur meratapi suami, watak utama menelusuri hikmah menerima pasangannya sebagai manusia yang lemah, dan dia memilih untuk move on. Pendek kata, kemaafan bukan diucap untuk pihak yang bersalah, tetapi kunci untuk membebaskan jiwa sendiri daripada azab di dunia. Kisah ini juga secara konsisten menonjolkan aspek asas dalam perhubungan komunikasi. Sepanjang 40 tahun, mereka hidup susah dan senang,
Mereka mungkin saling mencintai, tetapi mereka gagal berkomunikasi dari hati ke hati. Sang suami yang sunyi tidak bercerita kepada istri tentang kelompongan hatinya dan memilih maksiat, manakala istri yang menyadari perubahan tersebut mendiamkan diri karena takut melihat kebenaran. Akibatnya, tragedi terbina di atas diam dan sangkaan. Andai mereka lebih peka dan telus meluahkan isi hati dari awal, lorong gelap penyiksaan ini mungkin dapat dielakkan. Nilai seorang insan bukan sekadar dibalut status istri atau suami. Kita adalah individu yang mempunyai naluri, kehendak, dan kelemahan masing-masing. Hanya dengan memahami dan mendengar isi hati dengan ikhlas, maka sesuatu hubungan itu mampu berakar kuat. Akhir kata, naskah ini mengajak kita mentafsir kembali maksud cinta di hujung usia. Jika cinta anak muda seringkali digambarkan bagai bara api yang marak menyala, cinta di usia senja lebih umpama kehangatan bara arang yang membahang tenang. Rutin jalan pagi, kopi panas tanpa kata. Dalam tindakan remeh itu terselit pemahaman, belas kasihan, dan keikhlasan untuk menua bersama, sesuatu yang jauh lebih bernilai dari sejambak mawar atau ucapan romantis. Semua manusia diciptakan tidak maksum dan sering melakukan khilafan. Namun, keberanian untuk menampung ketidaksempurnaan itu dan terus berpimpin tangan hingga ke penghujung usia, itulah potret sebenar cinta realistik dan terindah yang ingin disampaikan dalam kisah ini. Ingin ditegaskan di sini, penceritaan ini adalah karya rekaan semata-mata, bertindak sebagai ruang refleksi diri dan bermotifkan pengajaran, tanpa kaitan dengan mana-mana individu atau kejadian sebenar yang masih hidup atau telah meninggal dunia. Segala penceritaan ini juga tidak boleh dijadikan rujukan menggantikan pakar kaunseling, nasihat profesional maupun saluran perundangan syariah berwajib. Sebagai pandangan pribadi saya selaku penulis, karya ini benar-benar meneroka sudut gelap dan terang sifat fitrah manusia. Semasa membina plot dendam sang istri, ada terselit kepuasan tetapi juga kepiluan. Itu mungkin satu-satunya cara istri itu mampu melawan kecurangan suami yang begitu bongkak. Tetapi selari dengan pergerakan dendam, kehancuran yang dialami kedua-dua watak membuktikan bahwa hasad dan kebencian hanyalah jalan buntu. Air mata penyesalan si suami tatkala dia kehilangan segalanya menampakkan betapa angkuh, ia terapuh dan bodohnya seorang insan. Watak Yasmin pula merupakan cerminan segelintir masyarakat modern masa kini yang memburu material dan memandang rendah institusi perkawinan suci. Watak anak lelakinya Johan menjadi jambatan utama yang mengingatkan kembali peri pentingnya suara ahli keluarga dalam pemulihan. Babak akhir pemulihan merekalah yang paling menusuk kalbu. Ia bukan sebuah pengakhiran happily ever after ala film snack. Sebaliknya penutup di mana dua insan yang dipenuhi parut coba menjahit kembali kasih sayang. Hubungan bersalut hakikat reality sebeginilah yang sering meninggalkan kesan berpanjangan kepada pembaca, berbanding kisah angan-angan sastra. Bagaimana pula pandangan Anda semua setelah mendalami kisah ini? Sekiranya Anda pernah diuji, dipatahkan, atau merasai manis dan peritnya cinta serta kemaafan, saya berbesar hati jika Anda kongsikan di ruang komen di bawah. Satu patah luahan pengalaman Anda barangkali menjadi pengobat rindu dan azimat buat hati-hati lain yang turut terluka di luar sana. Andai luahan kisah ini telah mencuit emosi Anda, jangan lupa untuk tekan like, subscribe, dan hidupkan lonceng notifikasi. Sokongan kalian adalah nadi utama saya untuk terus menerbitkan kisah-kisah penuh pengajaran akan datang. Selamanya, saya sentiasa menyokong dan mendoakan yang terbaik untuk perjalanan hidup Anda.